Eso es la ley. Datuk, yeah. Baru-baru ini ada satu kenyataan media daripada pihak Tun Dr. Mahathir yang mengatakan bahawa dia ke saka dia? Dia tidak dijemput lah ataupun diundang untuk perbicaraan RCI berkaitan dengan Pulau Batu Putih, Batu Tengah dan juga Tubir Selatan. Jadi apa pandangan Datuk dalam isu ini? Mahathir. Terlebih dahulu, saya secara peribadi ingin memaklumkan bahawa kenyataan media yang dikeluarkan oleh pihak Rafiq Rashid mewakili Tun Dr. Mahathir, alias Sang Ketua, dilihat sangat daring dan angkuh. Kenapa saya berkata demikian? Pertamanya, tuan-tuan, dia mempertikaikan sebab kenapa beliau dan peguam beliau tidak dipanggil dan berada dalam prosiding tertutup RCI Pulau Batu Putih, Batuan Tengah dan juga Tubir Selatan. Sedangkan Seksyen 18 Akta Suruhanjaya Siasatan 1950, Akta 119, membenarkan orang yang kelakuannya menjadi perkara siasatan berhak diwakili oleh seorang peguam. Ini kata Mahathir lah. Kedua, beliau mendakwa sebelum membuat keputusan berkaitan dengan Pulau Batu Putih, beliau telah merujuk kepada peguam negara dan mendapat pandangan daripada peguam yang berkaitan, serta beliau telah bentangkan keputusan ini kepada anggota kabinet, di mana semua anggota kabinet bersetuju. Kononnya beliau ketiga memohon agar penarikan diri pengerusi RCI Tun Muhammad Raus Sharif, Suruhjaya RCI Dato' Dr. Baljit Singh Sindu dan Dato' Haji Muhammad Reda, Dato' Haji Abdul Kadir, kerana dikatakan wujudnya konflik. Keempat, dia dakwa RCI dibuat secara sembunyi-sembunyi. Dia punya tuduhan lah, tuan-tuan. Untuk memberi jawapan kepada kesemua perkara yang dibangkitkan oleh Tun Dr. Mahathir dalam hebahan media beliau ni, pertama sekali ingin saya highlightkan adalah tujuan sesuatu RCI itu dilaksanakan. Apa tujuannya? Tujuan utama RCI dilaksanakan adalah untuk mencari kebenaran dan mengemukakan syur kepada kerajaan untuk reformasi institusi perundangan yang perundangan negara, dan bukannya untuk mencari kesalahan mana-mana pihak tertentu. Ini kita faham. Okey. Dalam hal ni, sudah pastilah penubuhan RCI Pulau Batu Putih, Batuan Tengah, Tubir Selatan ini adalah untuk mencari kebenaran kenapa Pulau Batu Putih ini diserahkan kepada Singapura oleh Mahkamah Keadilan Antarabangsa ICJ. Dan dalam masa yang sama, menurut laporan pasukan petugas khas Semakan Undang-Undang dan Kedaulatan Batu Putih, Batuan Tengah, Tubir Selatan, memaklumkan terdapat segelintir pihak enggan bekerjasama atas sebab peribadi dan profesional. Keadaan inilah yang menyebabkan pasukan petugas khas terbabit tidak berupaya mengesahkan fakta serta menjalankan siasatan secara efektif dan menyeluruh, kerana tidak memiliki kuasa yang jelas dalam mana-mana perundangan. Justru terdapat keperluan siasatan menyeluruh, khususnya daripada sudut dari segi sudut perundangan, termasuk aspek thought of Miss Fies ataupun salah laku sebagai hala tuju ke hadapan, agar langkah sewajarnya boleh diambil terhadap mana-mana pihak dan individu yang dikenal pasti. Sebab itulah di peringkat awal ini RCI masih meneliti
di mana salah laku ni bermula dan siapakah individu atau kumpulan individu yang terlibat. Jadi dalam hal ni, Tuan Dr. Mahathir, tak perlulah melata dan meracau macam orang tua yang dah nyanyuk ni. Jika benar beliau ni didapati terlibat dengan wujudnya salah laku, barulah beliau akan dipanggil dan diminta untuk diwakili oleh peguam. So kenapa? Kenapa risau sangat? Dan nampak sangat dia takut dengan RCI ni, kenapa? Lagi satu Tun Mahathir, salahkah semua orang dalam keputusan lepas tu apa ni, dia nak salahkan semua orang dalam keputusan Pulau Batu Putih ni dalam hebahan media beliau ni, saudara. Beliau cuba libatkan peguam negara, beliau cuba libatkan ahli-ahli kabinet dalam persetujuan bersama, kononnya ada kolektif decision. Kemudian untuk elakkan daripada meneruskan rayuan untuk Pulau Batu Putih ni, tuan-tuan, dalam isu apa ni, kolektiviti ni, siapa berani nak sanggah ataupun bangkang Mahathir ni? Sejarah telah buktikan siapa lawan cakap Mahathir ni, saudara, sama ada dia dipecat, ditahan di bawah ISA dan macam-macam. Contohnya lah, saya ambil contoh lah. Dulu ada seorang hakim namanya Tun Salih Abbas, ketua hakim negara. Dan ramai lagi yang dipecat sebab bangkang Mahathir pada ketika itu ataupun membuat keputusan yang bercanggah dengan apa yang Mahathir mahukan. Satu lagi, saya anggap memang cukup biadab dan tidak ada rasa hormat apabila saka tua ni, saudara, dalam hebahan media beliau mencadangkan penarikan diri pengerusi dan juga pesuruhjaya RCI. Dia kalau boleh RCI ni yang nak jadi hakim ni, biar dia sendiri yang pilih. Baru dia puas hati, tuan-tuan. Dia sendiri nak select. Dia tak tahu ke siapakah yang memberi perkenan dan membenarkan pengisian keanggotaan RCI ni? Seperti makluman Ketua Institusi Negara Tan Sri Muhammad Zuki Ali, pesuruhjaya RCI ini, saudara, adalah selaras dengan Akta Suruhanjaya Siasatan 1950, Akta 119 tadi, yang mana cadangan keanggotaan RCI akan dibawa untuk perkenan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Tuan Agong. Bukan suka-suka lantik macam dia lantik Richard Malanjun dulu. Sepatutnya dia kena dapatkan daripada apa dipanggil Suruhanjaya Pelantikan Hakim. Apa dipanggil dalam bahasa Inggeris ni? Suruhanjaya Pelantikan Hakim. Lupalah. Tak bawa-bawa isu ni. Cadangan ahli-ahli ni akan mengambil kira komposisi pakar-pakar yang mempunyai pengalaman luas dalam bidang kehakiman, undang-undang, pentadbiran awam, serta dapat melaksanakan siasatan dengan telus, adil dan saksama bagi mengelakkan sebarang isu yang melibatkan konflik kepentingan dengan pihak-pihak yang berkaitan. Jadi Mahathir, dia ingat lantikan anggota RCI ini macam lantikan politik anggota Parti Pejuang ataupun Parti Bersatu ataupun rekomen daripada daddy untuk anak-anak daddy serta syarikat-syarikat besar. Ini bukan dedikasi. Lantikan RCI ini adalah perkenan kepada Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang Tuan Agong dan kebijaksanaan baginda lah, tuan-tuan, yang akan menilai calon-calon yang sepatutnya dilantik dalam RCI ini. Dan yang terakhir, saya nak pesan kat saka tua ni. Saka tua ni kata RCI dilakukan
secara senyap-senyap atau sembunyi-sembunyi. Dia tak tahu ke pada 14 Februari lalu yang di-Pertuan Agong, Sultan Ibrahim memperkenankan perubahan RCI bagi mengkaji pengendalian pelaksanaan perkara berkaitan dengan kes kedaulatan Pulau Batu Putih, Batuan Tengah dan Tumbir Selatan, dan perubahan RCI ini berkuat kuasa serta merta. Dan satu negara dah tahu, termasuk dia pun tahu, cuma dia buat-buat tak tahu, kan? Tapi dia boleh sebut lagi, tuan-tuan, dia boleh kata bahawa benda ni dilakukan secara sembunyi selepas terdapatnya sesi penerangan berkaitan dengan isu ini oleh Menteri di Jabatan Perdana Menteri Dato' Sri Azlina Osman sendiri, tuan-tuan. Kesimpulannya bagi saya, Tuan Dr. Mahathir ni dan peguam dia ni kena faham bahawa RCI ini adalah untuk mengkaji pengendalian kes kedaulatan Pulau Batu Putih, Batuan Tengah dan Tumbir Selatan, dan tidak boleh menghukum mana-mana pihak dalam kes berkenaan. Bukan dia orang boleh jatuh hukum pun, kerana ia bukan di bawah bidang kuasa Suruhanjaya ni. Penubuhan RCI ini sebaliknya bertujuan menjadi misi untuk mendapatkan maklumat bagi memastikan proses pengumpulan maklumat kes ini dapat dilaksanakan dengan baik, sekaligus menyelesaikan isu-isu berbangkit yang dihadapi oleh pasukan petugas khas. Nak bercakap tentang hukuman, bukan bidang kuasa RCI. RCI tidak boleh menghukum. Takkanlah Mahathir dan peguam dia ni bodoh sangat. RCI hanya ada kuasa menghukum jika orang yang dipanggil tidak mau datang. Itu RCI boleh hukum. Kerana penghinaan. Bila dipanggil tapi tak datang, ianya satu kesalahan di bawah Seksyen 13. Takkanlah Rafiq ni tak tahu, kan? Penghinaan itu maksudnya ialah apa-apa perbuatan yang tidak menghormati, ataupun apa-apa celaan, ataupun apa-apa ancaman terhadap mana-mana RCI. Ini sebenarnya kita kena lihat sebagai hanya hukuman yang ada yang boleh dibuat oleh RCI. Bila dipanggil tak datang, boleh dikenakan hukuman dan tindakan. Jadi Mahathir, jangan pembodohkan rakyat Malaysia. Walaupun rakyat Malaysia tak faham undang-undang, tapi ramai orang lain boleh bagi faham rakyat Malaysia ni, walaupun mereka tak ambil undang-undang.